Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua ahli-ahli jawatan kuasa masjid. Terima kasih kepada Poliklinik Al-Walid. Terima kasih kepada semua pegawai-pegawai masjid, muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Anil Barra bin Azib radhiyallahu anhu qala anna awwala ma nabda bihi fi yawmina hadha an nusalli thumma narji'a fananhara man fa'alahu faqad asaba sunnatan wa man dhabaha qablu fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi laysa minan nusuk fi syai. Daripada Al-Barra bin Azib katanya, inna awwala ma nabda fi yaumina hadha an nusalli. Sesungguhnya pertama yang kami lakukan pada hari raya, yakni hari raya korban, ialah kami bersolat. Thumma narji'a fananhara, kemudian kami pulang dan berkorban. Man fa'alahu faqad asaba sunnatana, dan siapa yang melakukannya maka ia berbetulan dengan sunnah kami. Wa man dhabaha qablu fa innama huwa lahmun, dan siapa yang menyembelih sebelum itu maka ia hanyalah daging. Qaddamahu li ahlihi, yang diberikan kepada keluarganya. Laisa minan nusuk, dan dia tidak termasuk daripada ibadat fi syai' dalam ibadat korban sedikit pun. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, hadis yang kita baca ini ialah hadis sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Al-Barra bin Azib. Al-Barra bin Azib di antara sahabat Nabi yang mula menyertai peperangan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Uhud. Sebab dalam peperangan Badar, Al-Barra bin Azib masih lagi muda. Maka Nabi muda ni, anak muda lagi, tak dibenarkan berperang. Bila sampai peperangan Uhud, umurnya dah meningkat, dah boleh menyertai peperangan, dan dia pun memulailah peperangan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula daripada peperangan Uhud. Orang yang satu lagi yang muda yang Nabi kata tak usah perang lagi di antaranya ialah Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Bila nak masuk dalam peperangan Uhud, Nabi kata muda lagi, 14 tahun. Tapi bila masuk peperangan Khandaq, dia dah melepasi umurnya, maka Abdullah bin Umar menyertai peperangan berserta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Barra bin Azib menyertai peperangan jihad bersama dengan Nabi sebanyak 14 kali dan bermusafir bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebanyak 18 kali. Dan Al-Barra bin Azib meninggal pada tahun 72 Hijri. Tuan-tuan yang saya muliakan, dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis ini diceritakan tentang sembahyang, tentang korban di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata dia, inna awwala ma nabda bihi, sesungguhnya awwala ma nabda bihi fi yaumina hadha an nusalliya, yang awal-awal kami buat bila sampai hari raya korban, kami akan bersembahyang dengan dia.
Nombor satu yang dikerjakan ialah sembahyang sunat hari raya Aidil Adha. Baik, bila terbit matahari, bila dah sempegalah atas daripada dia, maka dah boleh dah melaksanakan ibadat, melaksanakan sembahyang sunat Aidil Adha. Dan selepas sembahyang sunat Aidil Adha baru boleh buat korban pada masa itu. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan, ada orang yang sembahyang sunat hari raya Aidil Adha pukul 9 pagi boleh. Ada yang kata, ustaz kami nak buat korban, so kami nak buat sembahyang raya pukul 8:30 boleh tak? Boleh. Sembahyang 8:30. Sebab apa? Nak buat awal sikit. Sebab kami nak buat korban, takut tak dan. Buat. Silakan. Ustaz, kalau kami buat korban subuh, kami ada kelang, ada ladang, kami buat korban, sembelih korban hari raya yang pertama tu sebelum subuh, ustaz. Itu bukan dikira sebagai korban, itu daging biasa. Dia nak buat korban lepas hang sembahyang raya, api buat korban. Kata dia, yang pertama sekali kami buat ialah sembahyang. Lepas sembahyang apa kami buat? Summa narja'a. Kemudian kami balik ke rumah. Dan bila balik ke rumah kami buat apa? Fanan hara. Kami sembelih korban. Baik. Satu, sembahyang berjamaah. Sunat. Di mana? Di padang. Nabi Muhammad sembahyang hari raya di padang. Open. Sebab orang perempuan boleh datang, anak dara boleh datang, janda boleh datang, main dengar khutbah. Itu yang buat di luar. Habis itu ustaz, kita yang buat di masjid. Hak kita sembahyang raya fitri, raya adha, semua buat dalam masjid, dalam surau. Main ke mana ustaz? Nabi sembahyang raya di luar, kita sembahyang raya dalam. Kalau ikut setengah ustaz, bida'ah, bida'ah selalu. Ikut ustaz-ustaz muda hari ini, bida'ah. Tuan-tuan, kalau saya kata bida'ah, tuan-tuan sembahyang raya dalam masjid, tuan-tuan kata apa? Diam. Hak tahlil buh bida'ah, telkin buh bida'ah, kunut besok pagi bida'ah. Baca Yasin malam ni bida'ah. Main sembahyang raya, Nabi mana ada buat sembahyang raya dalam masjid? Kenapa tak buh bida'ah? Pasal hang buat. Pasal hang buat, maka tak buh bida'ah. Hukum dia harus sembahyang hari raya di mana-mana saja. Di padang ke, dalam dewan ke, dalam masjid ke, hukum dia harus. Tambah kita ni pula cuaca di Malaysia ni sat hujan, sat panas, sat ribut, sat hujan, maka boleh sembahyang dalam masjid. Taknya jadi tu bida'ah. Okey ustaz, kalau saya nak sembahyang di padang boleh tak? Buat. Tak ada larangan, silakan. Kalau saya nak sembahyang dalam masjid boleh ustaz? Boleh. Silakan. Kalau saya nak sembahyang raya di rumah boleh ustaz? Silakan. Sebab ada orang yang sembahyang raya di rumah. Dia tak larat pergi masjid, gaut. Sembahyang di rumah, silakan. Sebab tu saya kata tadi, sembahyang sunat air raya itu buatlah di manapun. Tapi Nabi buat di padang. Jadi kalau kita tak ikut Nabi, adakah jatuh bida'ah ustaz? Tak, sebab tidak ada hadis yang melarang sembahyang di tempat lain. Yang hanya suruh sembahyang di padang saja, tak ada hadis itu. Sembahyanglah. Sebab itu jangan cepat kita membida'ahkan. Dia kata kalau Nabi buat, kita buat. Kalau Nabi tak buat, kita tak buat. Oh, kalau macam tu, tak usah masuk pertandingan berkuda, tak usah belajar berenang. Nabi Muhammad mana pernah berenang? Tapi ada yang kita duk baca. Sukan yang digalakkan, riadah yang disuruh digalakkan, berkuda, memanah, berenang. Nabi berenang sungai mana? Laut mana? Jadi yang kita duk berenang tu, Nabi buat ke tak? Tak, itu bida'ah. Eh, jangan kata bida'ah ustaz. Sebab tu jangan hang cepat-cepat membida'ahkan benda lain. Belapang dada lah benda khilafiah. Begitu juga belapang dada dalam bab sembahyang hari raya. Baik di padang, baik di luar masjid, baik di dalam masjid, dalam surau dan sebagainya. Silakan. Kemudian kata
Selepas kami semayang hari raya, apa kami buat? Kami balik. Narji'ah, kami balik. Balik ke mana? Balik ke rumah. Apa buat? Fanan hara, maka kami buat korban. Buat korban di mana? Di rumah. Kita pula buat korban di masjid. Lepas semayang raya, sedia nasi lemak ke, nasi bungkuih ke, nyerok melulu. Lepas tu kita buat korban. Mana dah balik? Dan kita buat korban di perkarangan masjid. Nabi buat korban di rumah. Oh tu ustaz, kita nak kata bida'ah tak ustaz? Oh, kalau ikut ustaz sekarang, bida'ah saja. Bida'ah lagi. Sebab tu jangan cepat kata bida'ah. Nak buat korban ni di mana pun boleh. Di masjid boleh, di mesurau boleh, di rumah boleh, belakang rumah pun boleh. Ustaz, kalau buat atas rumah, sila. Kalau nak buat atas bumbung, belakang boleh, bawah boleh, atas boleh, dipersilakan. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, luahnya ajaran kita, dia bukan sempit. Sekali ada pula orang kata, ni hampa buat korban di masjid ni, Nabi tak buat. Nabi buat di rumah, pakat berambat balik pula. Dia tak tahu juga hak Nabi balik di rumah tu, dia Nabi sembelih korban. Nabi korban dan Nabi sembelih binatang dia. Kita hari ni bila korban suruh tu imam sembelih, bida'ah. Nabi tak suruh. Bida'ah lagi. Sebab tu saya kata jangan cepat membida'ahkan orang. Nabi sembelih korban. Banyak binatang korban yang Nabi buat. Bila Nabi tak habis nak buat, Nabi panggil Sayyidina Ali, hang sambung pula. Yang menyambung sembelihnya Sayyidina Ali. Dan Nabi korban bukan seekor kambing, bukan seekor unta, berpuluh unta. Buka lah hadis, ada yang kata sampai 60 ekor sekali korban Nabi buat. Kita seekor, bida'ah lagi. Nabi buat 60, pasal siapa hang buat seekor? Ah, sudah, bida'ah lagi. Sebab tu saya kata lagi ulang, jangan cepat membida'ahkan orang. Hang kalau betul-betul nak ikut hak Nabi, tu nak ikut dia. Tahun ni pun hang tak masuk korban. Nabi tiap-tiap tahun korban. Hang pula tiap-tiap tahun tak korban. Lagi bida'ah hang dah. Jadi saya nak ajak pada tuan-tuan, tolonglah berlapang dada dalam bab agama kita. Benda yang harus, benda yang sunat, benda yang boleh, lapang elok-elok. Melainkan pada benda yang betul-betul dah haram, ha, yang tu tegas. Supaya masyarakat tidak berpecah belah. Maka balik rumah, apa kami buat? Kami sembelih korban. Man fa'alahu faqad asaba sunnatana. Siapa yang buat macam tu kata Nabi, maka dia adalah daripada sunnah kami. Wa man dhabaha qablu fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahli. Siapa-siapa yang sembelih korban awal daripada waktu itu, maka dia hanyalah daging yang biasa diberikan makan kepada keluarganya. Laisa min sun, laisa minan nusuk fi syai. Dia tidak termasuk di dalam nusuk, di dalam ibadat korban sedikit pun. Maka orang yang buat korban sebelum daripada masa dia, maka dia tak dikira sebagai korban sedikit pun. Dia hanya dikira sebagai memberi makan biasa. Dia hanya dikira bersedekah biasa. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan, bila kita sebut tentang korban, ada masanya. Bila sebut tentang korban, ada jenis binatangnya. Sebab ada orang yang tanya, ustaz, boleh tak saya korban rusa, pelanduk? Saya kata, tak boleh lah bang. Dia tak dimasuk binatang ternak. Dia kata, apa pula? Rusa hari ni orang ternak tak? Rusa, pelanduk, orang ternak kat Sungai Siput tu, orang ternak dekat rusa, dekat sungkai, orang ternak rusa. Saya kata, abang, dekat sungkai tu, sebelah ladang rusa tu, ladang rimau pun orang ternak tak? Apa tak korban rimau? Kalau nak kira ternak, boya pun orang ternak, kaki empat tak? Mesti boleh boya. Dia guna otak dia. Sekarang ni ustaz,
korban apa nama rusa, pelanduk ke, kijang ke, orang dah ternak, dia tak dipanggil al-an'am. Dia kena binatang ternak. Dia guna kepala otak dia. Ayolah ni orang ternak rusak. Daging rusak boleh kita beli dah. Dia bukan binatang ternak. Faham tak? Tak usah faham dah. La rusak dah diternak. Tak saya faham. Abang yang tak faham. Dia binatang ternak ni dia tak boleh bertukar, bertukar, bertukar. Naik, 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 naik. Ha, disebabkan boya dah diternak, maka dia dimasukkan kategori al-an'am. Dimasukkan rimau belang dah diternak, rimau belang pun al-an'am. Oh, jenuhnya tu. Binatang ternakan ada yang disebut, ini dia yang boleh disembelih sebagai binatang korban. Tuan-tuan, saya jumpa dengan satu orang. Dia kata, ustaz, ustaz tahu tak sekarang orang Arab banyak makan babi? Saya tak tahu. Mana saya tahu? Ha, ustaz kena tahu. Tak, saya tak mau ambil tahu. Buat apa saya ambil tahu? Kan ada pedah pada saya. Ustaz tahu tak apa alasan mereka makan babi? Dah saya kata saya tak tahu. Saya tak tahu. Dia kata, ustaz, orang Arab kata babi yang sekarang ni bukan macam babi zaman Nabi dulu. Oh, macam mana pula dah? Zaman dulu betul babi itu kotok, makan segala makneka semua. Dia berak dia makan, dia berak dia makan. Kotok ustaz, sebab tu haram. Habis tu hak babi la ni, babi la ustaz bersih lah. Oh, dia ternak pun dalam aircon, bagi makan dedak, nugget semua makan ustaz. Oh, jadi babi tu tak macam dulu dah. Dulu betul kotok. Oh, ada ustaz. Jenis nak makan babi ni, dia cari jalan. Macam mana nak pergi halal? Punya banyak binatang lagi tak mau, babi juga anak. Saya kata tak usah lagu tu. Dia keedah dia, abang. Ada orang minum arak, sebotol pun tak mabuk, dua botol pun tak mabuk. Ada orang minum setengah pun dia mabuk lah. Kalau banyak memabukkan, sikit pun haram ke abang? Dia bukan kata yang haram tu ustaz bila mabuk. Kalau tak mabuk tak haram, mana boleh keedah macam tu. Al halal bayyin wal haramul bayyin. Yang halal jelas, yang haram jelas. Sebab tu tuan-tuan, saya seronok bila datang ke masjid tuan-tuan ni. Pasal apa saya seronok? Pasal majlis ilmu banyak. Yang mengajak pula tuk-tuk guru semua, tuan syekh semua. Allah, untung orang Bandar Laguna ni. Untung orang Andalusia ni. Rugi kalau kita tak ambil ilmu banyak. Tiap-tiap malam kuliah, tiap-tiap malam kuliah. Allahu Akbar, syukur tuan-tuan. Sebab di luar sana ramai orang yang tak erti. Dia nak buat korban tapi dia tak erti. Ustaz, saya nak buat korban. Ha, untuk siapa ya? Ha, untuk saya, isteri saya, anak dua orang. Orang empat orang lah. Dah, ada lagi tiga. Siapa lagi tiga? Arwah mak, arwah pak, arwah tok. Mati mereka ni kan? Ha, mati dah tu nak buat kat mereka lah. Hak dia, hak orang mati dia buat lagi. Pasal apa nak buat? Buat tu orang hidup sudah lah. Dah ustaz, takkan tak boleh buat kot. Kita ingat kat mereka. Nampak? Nak buat korban, Tuan Haji? Ya. Saya nak minta Tuan Haji, bagi pihak masjid, tolonglah Tuan Haji semelih. Kami ada 15 ekor lembu tahun ini. Jadi tukang semelih kita, Haji Mat, dia pergi haji. Jadi tak ada siapa nak semelih. Jadi kami nak booking haji dululah. Jadi macam mana nak kira haji? Saya tak ada kira apa. Apa panggil saya, saya pergi. Cuma saya nak satu je lah. Upah saya tak mau. Upah duit apa saya tak mau. Kalau hampa nak bagi upah ke, saya minta 15 ekor kepala lembu tu saya nak. Itulah upah saya. Sebab saya hampurkan reti makan kepala lembu pun. Nak kena ambil hammer lah, katok lah, screwdriver lah, baru nak makan apa, tak reti. Saya je reti. Jadi saya nak tu. Bagi saya 15 ekor, 15 kepala lembu cukup. Itulah upah saya. Hukum dia haram je. Mana boleh ambil mana-mana bahagian anggota korban dijadikan upah. Surau buat
mesyuarat AJK, mesyuarat khas sempena korban. Tahun ini kita ada 8 ekor lembu. Jadi petugas ada 1 ekor 10 orang. Jadi semua petugas dapat kentuala good morning dengan t-shirt lah korban 2023. Jadi setiap petugas akan dapat 3 kilo seorang. Lah, kita tak bagi duit lah, kita ambil 3 kilo seorang. Orang ramai kita bagi 1 kilo. Pengurusi, ya, pasal apa kita lebih orang lain kurang? Pasal kita buat kerja. Kita nak buat kerja tu nak perbah bukan senang, nak buat turun lembu bukan senang, nak jaga lembu malam tu bukan senang. Nak cuci lah, nak korek lubang lah apa, beho pula rosak, nak korek lubang payah. Jadi hak mana buat kerja ni kita bagi lebih lah pasal upah dia. Yang ni yang haram. Pasal apa yang hang dapat 3 kilo, orang awam dapat 1 kilo. Ustaz ni bodoh sungguh. Orang kata depa ni 3 kilo pasal depa buat kerja. Hak mai orang ni mai beratur ambil saja kerja apa dia ada. Tak boleh kalau hang nak bagi upah pada petugas, hang kena ambil benda yang lain bagi kat dia. Bukan ambil daripada binatang korban. Maknanya ustaz, maknanya 1 kilo orang luar dapat, 1 kilo hak petugas dapat. Ha, tak apa, ustaz buat kerja, saya nak balik kampung. Kita usaha tak balik kampung nak buat korban. Mak panggil pun kita tak balik nak buat korban, bagi 1 kilo apa? Tak mau. Tak mau sudah. Hang nak makan benda haram. Okey ustaz, kami dah edar semua dah. Satu bandar Laguna ni habis dah dapat. Ada lagi 30 kilo ustaz tak habis. Boleh tak kami bagi pada petugas pasal tak habis? Boleh. Pasal apa boleh dapat lebih? Pasal benda tu tak habis, ha, bagilah ambil. Ha, tak apa. Tapi kalau set daripada awal, petugas 3 kilo, tukang semelih, kepala lembu hang dapat. Ha, yang tu yang tak cik tu. Jadi kadang-kadang, mai korban ni tuan-tuan, dia jadi penin. Bila kita cakap macam ni, dia tak setuju. Kadang-kadang yang tak setuju tu, hak tukang korban. Kita bagi kat dia, makcik korban kan? Nama makcik Rogayah kan? Ya, Rogayah. Macam ni makcik dapat ni, bahagian makcik lah. Ada 2 kilo daging. Ni adalah sikit paru lah, hati lah, apa semua ni. Lidah dah, lidah. Lidah apa makcik? Lidah lembu. Lidah tak mana tak tahu. Pergi potong bagi kat dia. Ekor. Ekor pula dah. Pergi potong bagi kat dia. Telur. Telur pun nak tu, minimat depan makcik, makcik beli telur. Makcik tak mau telur ayam, makcik nak telur lembu. Dia ambil sampai habis. Tak bagi dekat dia masuk Facebook. Bandar Laguna punya korban. Aku korban dapat 1 kilo ya. Apa punya AJK masjid. Viral lah tu. Nama pun korban. Nak mendekatkan diri pada Allah. Kalau kita dapat lebih, kita tengok ada orang balik ya, tak dapat daging ke? Kupon ada. Bila pi, depa geleng tangan, bukan geleng kepala, depa geleng tangan. Daging habis. Kupon dapat, daging habis. Ah, tak apalah, ambil hak saya punya. Ambil 1 kilo. Ustaz, kalau saya bagi 2 kilo ke dia, saya hak korban pula tak dapat. Sunat pada orang yang berkorban makan daging korban dia. Jadi kalau saya bagi semua ustaz, bagi dah ustaz. Bagus, tapi lebih afdal hang simpan sikit untuk hang, hang makan. Pasal sunat yang besar kepada orang yang buat korban memakan daging korban dia. Sunat, bukan wajib. Kadang-kadang kita bergaduh pasal dapat sikit. Tapi bila dia pergi haji, dia masuk korban, dia bagi dekat pegawai tabung haji. Ni ustaz, ni korban makcik, aku nak buat korban di Mekah. Ha, akad. Dia tak tengok pun lembu korban, dia tak tengok pun unta korban, dia tak makan pun daging korban, semelih pun tak nampak. Dia bagi ya dekat ustaz tabung haji, pergi bagi kat orang Arab. Dia tak marah pula. Dia tak kecil hati pula. Apalah tuan Arab, saya masuk 1 ekor lembu, depa tak bagi dekat saya pun korban.
Tak pula macam tu. Tapi bila balik ke kampung, dapat 2 kilo, satu Malaysia dia canang. Apa punya masjid? Ha, ini perangai setengah pada kita. Bukan orang sini lah, dia dari Afrika ni. Baik, tuan-tuan yang saya muliakan. Sebab itu, kalau kita buat haji, kita ada kursus. Kalau kita baca Quran, ada kelas tajwid. Kalau kita nak puasa, kita masuk soal jawab puasa. Apa salahnya sebelum hari raya haji, sebelum hari raya korban, panggil satu ustaz cerita bab korbannya. Satu hari kursus tentang korban. Kursus tentang korban, bukan penyembelihan, tentang korban saja. Satu tahun buat korban saya. Saya tugas saya malam jaga lembu. Ada 18 ekor. Saya jaga lembu. Pukul 2-3 pagi duduk jaga. Ikut lembu berjalan. Tak pun diperjalankan. Tiba-tiba lepas sembahyang isyak, ada satu makcik naik bisikal. Mai. Ya kak. Nak mana kak? Nak tengok lembu. Oh, kak korban kan besok? Ah, tu korban. Saja nak tengok lembu kak. Kenapa? Takut dia tak kenal di akhirat nanti. Oh, sudah entah. Dia kata takut lembu tu tak kenal muka dia. Pitala. Silat-silat dia pergi bercakap dengan lembu tu. Tengok tu muka ni. Kok tak cam. Lembu pun hanggur. Oh, harap. Sebab tu saya kata, kita yang nak buat korban, kita yang menganjurkan korban, jom kita buat kursus. Ustaz, ya, anak saya buat korban, dia di KL tapi buat korban di masjid kami. So, daging tu ustaz, daging tu sembelih di Bandar Laguna. So, boleh tak saya pi hantar dekat dia, pi Kuala Lumpur? Sebab ada orang kata, binatang korban, daging dia mesti duduk sini je. Tak boleh lebih dari 2 kariah, luar kariah, tak boleh. Ah, ada jenis tu. Ustaz, ya, saya dapat daging 4 kilo. Woi, haji abang kutip. Dah, mereka main hantar. Masjid tu hantar, surau tu hantar, bola MTM 4 kilo. Soalan dia ustaz, mereka kata kena habiskan dalam tempoh 3 hari. Saya pula nak makan seketul daging pun gigi tak ada, ustaz eh. Tu nak telan macam mana 3 kilo, 4 kilo tu dalam tempoh tu. Siapa kata? Orang lah kata, mesti habis dalam tempoh 3 hari. Kalau tak habis, tak habis dosa. Pasal apa dosa pula? Dia kata, korban kena habis 3 hari. Dah. Makan daging korban tu, selagi mana daging tu masih elok, ha, makan. Walaupun 6 bulan, walaupun 5 bulan, walaupun 6 bulan, kalau daging tu masih elok, ha, makan. Bukan mesti tempoh 3 hari. Darah tinggi semua orang. Penuh wat sungai petani. Awak yang ramai kan ni. Hak ni 4 kilo belasah. Yang tu pula 6 kilo belasah. Tu dia tuan-tuan. Pusing hospital tu. Sebab itu saya kata tadi, kalau kita nak semayang, kita ada kursus. Nak umrah, kita ada kursus. Nak haji, kita ada kursus. Bagi orang yang pertama kali nak buat korban, mai panggil dia kursus. Buka kitab tentang korban. Supaya korban yang dia buat itu betul ada ilmu dia. Betul cara dia. Baik, tuan-tuan yang saya hormati. Yang pertama, pensyariatan solat hari raya Aidil Adha, di mana solat sunat hari raya Aidil Adha hendaklah dilaksanakan terlebih dahulu daripada korban, seperti mana yang menjadi sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada di satu zaman seorang khalifah semayang sunat hari raya. Dia semayang sunat hari raya, dia baca khutbah dulu. Lepas itu baru dia nak semayang sunat. Tengah dia baca khutbah tu, bangun satu orang. Dia kata Nabi tak pernah buat. Nabi tak pernah buat semayang raya, khutbah dulu, lepas tu turun semayang. Tak. Tu semayang Jumaat. Khalifah ni kata, kita sekarang ni berubah mengikut zaman. Kalau aku baca, aku semayang dulu, lepas tu baru nak khutbah,
nanti orang balik. Tapi kalau aku khutbah dulu baru semayang, orang tak balik sebab orang nak tunggu semayang. Ni dia tuan-tuan. Macam zaman sekarang, semayang Jumaat khutbah dulu, orang tak balik. Mai semayang raya, setengah masjid balik. Pas-pas semayang Allahu Akbar, Allahu Akbar, habis-habis semayang raya, naik tu imam atas mimbar, setengah masjid balik. Pak siapa dia balik ustaz? Bangla. Dia bukan faham orang tu kata apa. Balik puak-puak tu, pegang tangan balik. Dia pun kan rajin pegang tangan, menjalan ramai-ramai entah ni. Ada orang marah. Hoi, balik bersama. Balik, dengar balik. Sunat dengar khutbah. Dia pun tak mau dengar, nak kata apa. Kesempurnaan semayang tu kurang. Sebab apa saya kata penting tuan-tuan? Sebab ada orang tak erti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rakaat pertama. Mai rakaat kedua. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dia semayang macam Fatihah terus. Ya rakaat kedua betul lah. Ya rakaat pertama betul lah. Mai rakaat kedua dia terlupa pula nak baca takbir. Dia terus pergi baca Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Terus bangun. Tuan-tuan, kita ulang balik semayang. Saya terlupa takbir kat kedua. Ulang balik pula tuan-tuan. Kat tu satu hal. Yang tak cukup takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rekat pertama dia buat lima. Habis-habis sembahyang tu bila tegak mam baru lima. Lah. Betul? Kita buat lain pula dah. Oh, sudah entah. Dia tak perasan. Jadi kalau di surau tuan-tuan, di mana-mana tuan-tuan, kalau boleh kita buat kursus balik. Maklumlah setahun sekali kita cerita betul-betul, tanya betul-betul tentang bab korban, tentang bab semayang dan sebagainya, supaya apa yang kita buat itu menjadi betul. Baik, korban hukumnya sunat mengikut pendapat jumhur ulama yang masyhur. Abu Hanifah mazhab Hanafi berpendapat korban adalah wajib sekali dalam setahun bagi orang yang bermukim, sedangkan dua sahabatnya Abu Yusuf dan Muhammad mengatakan hukumnya adalah sunat. Lain punya pendapat ulama, semua mengatakan adalah sunat. Mengikut mazhab Syafi'i, sembelih korban bermula apabila tempoh selesainya dua rakaat solat serta bacaan khutbah yang ringkas setelah naiknya matahari. Tuan-tuan, waktunya ialah paling afdal. Solat sunat Idul Adha ialah setelah matahari naik sekadar segalah atau kira-kira setengah jam selepas daripada itu. Baik, itu hadis yang pertama tentang korban, waktu korban dan sebagainya. An Aisyah radhiyallahu anha anan Nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha. Bahawa sesungguhnya, kata Siti Aisyah, bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha wa hadat bi sarifin. Nabi masuk menemuinya sedangkan beliau pada masa itu didatangi haid, ketika berada di saraf, bi sarafin, qabla an tadkhula makkata wa hiya tabki, sebelum nak masuk kepada kota Mekah. Dan Siti Aisyah jumpa Nabi. Kata Siti Aisyah, waktu aku jumpa dengan dia, aku ni dalam keadaan menangis. Aisyah tu sedang menangis. Nak pi ke Mekah, sampai satu tempat nama dia Saraf. Bila Nabi ni pi jumpa dengan Siti Aisyah, Siti Aisyah ni menangis. Pasal apa menangis? Rupa-rupanya Siti Aisyah ni didatangi oleh haid. Datang haid pula dah. Nak pi buat haji, nak pi buat umrah, datang haid, teriak Siti Aisyah ni menangis. Kemudian kata dia, faqala malaki anafist,
an-nafisti. Tanya Nabi, apakah kamu dalam keadaan haid? Qalat, na'am, ya, saya dalam keadaan haid. Qala inna hadza amrun katabahullahu ala banati Adam. Kata Nabi, sesungguhnya ini adalah perkara yang Allah tentukan kepada anak-anak perempuan Adam. Orang perempuan dia ada haid. Tuan-tuan yang saya muliakan, ini cerita nak pergi buat haji, ini cerita nak pergi buat tawaf. Tiba-tiba datang haid. Persoalan dia, banyak orang bila nak pergi umrah, dia makan pil untuk menahan haid. Ada orang perempuan, dia makan pil untuk menahan haid. Jangan datang langsung selama sebulan sebab dia nak puasa penuh. Ada orang yang sanggup makan pil penahan haid sebab nak masuk musabaqah tilawah Quran. Cuba tuan-tuan fikir, saya ni fikir tak apa nak sihat. Dua ada 16, 15 calon qari'ah, semuanya elok belakang, tak ada siapa pun uzur. Pernah tak tuan-tuan daripada awal-awal ujian tilawah sampai sekarang tu, peserta daripada menarik diri kerana uzur, jarang dengar. Saya percaya fikir lain sikit. Apa hukum makan pil penahan haid? Saya tak kata haram. Pertama tuan-tuan, ada orang yang bila nak pergi umrah, dia makan pil penahan haid. Bila dia makan, tiba-tiba datang haid. Tak banyak, titik, dua titik, tiga titik. Kemudian dia bawa air penawar, dia kata, ustaz, tolong jampi ustaz, anak makcik ni main haid pula dah. Dia dah makan, dah pil, duduk main titik, dua, tiga hari, empat hari, duduk tak berhenti lagi. Bila nak umrah ni, kita nak balik lah. Saya kata dekat dia, Pak siapa yang pergi makan? Alah, kena nak buat umrah. Makcik oi, kalau orang perempuan nak buat umrah, dia boleh niat bersyarat. Makcik tak pergi kursus ke? Dah lah, dia kalau boleh nak penuh lah. Ni Nabi cerita ni, buatlah bersyarat. Kalau tak bersih juga, aku keluarlah daripada niat ihram aku ni. Satu. Yang kedua, dalam Malaysia ni Mak Ngahoy, duk ada beratus travel. Travel yang bawa orang pergi haji ke pergi umrah ni beratus Mak Ngahoy. Bila beratus travel, beratus tarikh, Mak Ngah pilihlah satu tarikh yang tak kena dengan haid Mak Ngah. Kita boleh kira. Abang, abang nak pergi umrah tu, syarikat tu bila travel tu? Travel tu nak pergi, tarikh dia abang tengok 13 hari bulan. 13. Sat cik nak kira tak? Loh abang eh, kalau ikut kiraan bulan depan cik mai 12 hari bulan. Kalau pi 13 abang eh, mau 8 hari pula mai cuti macam mana ni? Bukan kata travel lah abang, ni trouble lah abang. Kalau gitu kita ambil tarikh lain, ada 28 hari bulan. Itulah gunanya Allah Ta'ala, dia bagi semua benda ni tuan-tuan, dia ada kiraan dia. Haid pun ada kiraan dia. Istihadah pun ada kiraan dia. Nifas pun ada kiraan dia. Dia bukan nak menyusahkan kita, tapi kita dengan sebab tak mau ambil satu pendekatan, kita yang menyusahkan diri kita. Kalau makcik, saya dah kira dah ustaz oi, ha, tarikh tu memang saya tak mai. Tiba-tiba mai di Madinah pula. Saya betul-betul kira dah. Ini salah siapa? Bukan salah Allah makcik oi. Allah Ta'ala nak bagi hukum. Jadi makcik buatlah niat bersyarat. Okey ustaz, macam ni ustaz. Saya duduk di Madinah. Okey. Saya nak pergi umrah lah di Mekah. Saya nak masuk Mekah ni. Okey.
Jadi saya ada anak seorang dan saya pun ada haid. Ustaz faham lah. Dengan haid lah. Dengan anak lah. So macam ni Ustaz. Jadi saya tak niat umrah. Saya tak niat di miqat. Saya pakai baju biasa. Bila saya masuk di Mekah, dah bersih apa semua, baru saya buat umrah. Jadi saya pun niat masuk begitu sajalah Ustaz. Orang lain berhenti kat Bir Ali, saya minum air saja. Tak ada tabah. Pasal apa? Saya malas nak buat umrah. Anak kecil lah, payah lah Ustaz. Jadi biar suami habis dia punya dulu umrah dia. Jadi bila dia habis umrah, dia jaga pula anak saya. Saya pula pergi turun buat umrah Ustaz. Saya minat dekat dengan apa nama Tanaim. Kok kena niat? Kok kena niat di Bir Ali di Madinah? Tak usah faham dah. Faham. Saya anak kecil, saya tak dan, saya sibuk. Kalau saya pergi umrah sekali dengan laki saya, siapa nak gendong anak saya ni? Sebab tu dia biar dia pergi dulu. Saya tak niat pun tak apa lagi. Sekali dia dah habis umrah, saya pula pergi Tanaim naik teksi. Kemudian saya buatlah, dia pula bela anak saya. Kena niat situ. Tuan-tuan yang saya muliakan, saya ni jenis bodoh punya jawapan. Yang kak kata buat anak kecil tu, siapa? Kak tak kesian ke kat budak tu? Umur 4 tahun duduk berjalan. Kak tak kesian ke dia? Orang Arab tinggi, Pakistan tinggi, Negro tinggi. Dia budak 4 kaki tinggi, tinggi 2 kaki setengah. Jalanlah dengan keihram tu. Kak tak kesian ke dekat dia? Sagi pi gendong dia pula. Dia tak wajib pergi kepak kau. Pi tak suruh bawa. Sat lagi dia kencin dia berak. Ustaz senanglah, ustaz tak ada anak kecil. Pulang kat kak. Lain kali kalau beranak kecil kita suruh bawa, kesian kat budak. Kak tu sedut tengok orang Arab, budak merah dia usung dah. Budak tu usung merah dia usung dah. Sabar sat dulu, kesian kat budak lah. Baik, jadi tuan-tuan yang saya muliakan, Nabi kata, wahai Aisyah, katabahu Allah ala banati Adam, inna hadha amrun, sesungguhnya haid ini adalah satu keputusan, satu perintah daripada Allah, satu perkara daripada Allah yang termaktub, yang Allah bagi kepada banati Adam, anak-anak perempuan Bani Adam. Dia tak bagi kepada Bani Adam, anak lelaki. Dia bagi banat. Banat maknanya anak perempuan, orang perempuan. Jadi orang perempuan, janganlah malu bila datang haid. Orang lelaki, janganlah bila perempuan datang haid, kita pandang serong pada dia. Ada setengah orang, setengah agama, setengah bangsa, bila isteri dia haid, apa dia buat? Pindahkan tempat tidur. Haid, belakang. Kamu haid, tidur kat dapur. Kamu haid, tidur kat bawah. Jangan tidur dengan abang. Nanti bila dah bersih, mai tidur dengan abang. Itu bukan ajaran kita. Orang yang haid, boleh tidur sekali. Yang tak boleh, berseronok-seronok. Di antara yang semua orang faham lah. Duduk sebelah tak apa. Ada setengah bangsa tuan-tuan, bila perempuan dia datang haid, masak tak boleh. Jangan masak, nanti basi. Jangan kau sentuh, nanti basi. Jangan kau buat ni, nanti kotor. Islam, isteri nak masak, orang haid nak masak, silakan. Dia bukannya satu benda yang malu pada orang perempuan. Sebab Nabi sebut, inna hadza amrun, ini adalah perkara, katabahullahu ala banati Adam, yang Allah maktubkan pada orang perempuan. Sebab tu orang perempuan bila datang haid, seronok. ABC, Allah bagi cuti, rehat, rehat. Tetapi kenapa yang Siti Aisyah menangis bila datang haid?
Sedangkan kata Nabi, haid ini Allah Ta'ala bagi pada orang perempuan. Tak payah menangis lah. Faqdi ma yaqdil hajj ghaira an la tatufil baiti. Kata dia, maka hendaklah kamu lakukan sebagaimana dilakukan oleh orang yang mengerjakan haji, kecuali tidak boleh tawaf di Kaabah. Yang kamu tak buatnya ialah tawaf. Pasal kamu haid. Kamu nak duduk di Mina, pergilah. Nak di Arafah, buatlah. Nak sa'i, buatlah. Satu ya, tunggu sat dulu, tawaf. Maka, falamma kunna bi Mina, utitu bilahmil baqar, faqultu ma hadha? Qalu dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an azwajihi bil baqar. Maka bila kami berada di Mina, diberikan kepadaku dengan daging lembu. Lantas aku berkata, apa ini? Mereka menjawab, Rasulullah telah berkorban untuk isteri-isterinya dengan seekor lembu. Maka bila mereka berada di Mina, Siti Aisyah berada di Mina, maka Nabi Muhammad sembelih lembu, sembelih binatang korban. Daging lembu tu diberikan kepada Siti Aisyah. Siti Aisyah tanya, apa ni? Daging korban. Siapa buat? Rasulullah buat. Rasulullah buat kepada isteri-isterinya. Hadis yang kita baca ni tuan-tuan, ialah hadis yang sahih. Apa pengajaran daripada hadis ini? Pertama, yang pertama, orang perempuan yang didatangi haid ketika nak buat haji atau ketika nak buat umrah, boleh dia masuk ke Mekah. Boleh dia buat. Yang dia tak boleh buat ialah tawaf. Dan boleh dia menggunakan kaedah niat yang bersyarat. Dua, perempuan yang haid boleh makan daging korban. Boleh. Dua, memasuki Mekah hendaklah dengan berihram jika ingin melakukan ibadat haji atau umrah di Miqat. Orang yang nak pergi ke Mekah nak buat haji dan umrah, maka hendaklah dia berniat di Miqat. Melainkan orang-orang yang kita baca lah, yang memang duk bolak-balik, dia dreba bas ke, polis ke apa ke. Tapi bagi kita ni, bila nak pi tak boleh cakap, ustaz, saya sibuk sikit, saya tak nak buat umrah dulu, saya bagi duduk di Mekah 2 hari stabil semua, baru saya buat niat di Miqat, di Tanaim, saya tak buat awal-awal di Madinah, di Bir Ali. Tak boleh. Satu. Dua, yang ketiga, lembu boleh dibuat korban dan seorang suami juga boleh berkorban untuk isterinya. Inilah yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada isteri-isterinya. Ayat ini dibincangkan oleh para ulama. Seorang suami buat korban, adakah isterinya nak buat korban juga? Abang, abang buat tak korban? Buat. Abang buh nama siapa? Abang buh nama abang, Sekong. Amboi abang, pahala abang seorang ke? Buhlah nama saya juga. Pasal apa abang tak buh nama saya? Buhlah nama saya juga. Balik buka tuan-tuan, dia bincang tentang hadis ni. Sebab itu ulama-ulama berpendapat, kalau suami buat korban, pahala korban dia meliputi kepada isteri dia pun dapat pahala korban. Ini dia kelebihan tu. Jadi akak-akak jangan duduk teriak pula, laki tak buat korban atas nama kita. Suami buat tu meliputi dia. Tu kelebihan tu. Jadi isteri ni. Okey ustaz, kalau isteri nak buat korban, meliputi suami tak ustaz? Dia nak buat korban untuk dia, dia buh nama suami, boleh tak? Boleh. Kalau dia tak buh nama suami dia, dia buh nama dia saja, adakah suami dia akan dapat pahala korban sama? Yang kita bincang tadi ialah suami meliputi keluarga dia, sebab dia ketua keluarga, dia qawwam atas isteri dia.
Okey. Jadi kalau akak-akak nak buat korban, bubuhlah nama suami. Kalau abang-abang nak buat korban atas nama mak, dia bukan kawam. Mak kita, pak kita. Jadi kalau kita nak bubuh atas nama mak, telefon mak. Mak, saya nak buat korban untuk mak. Saya nak buat korban untuk mak. Boleh? Mak izinkan. Ayah, saya nak buat korban atas nama ayah. Minta izin ayah. Ayah izinkan. Maka kalau tuan-tuan nak buat korban untuk orang lain, minta izin di bawah. Ustaz Kazim, ya, saya nak buat korban. Buat. Tapi bukan untuk saya, untuk ustaz. Saya ambil seekor lembu, 3 saya berbahagian saya, 4 bahagian saya nak sedekah atas nama ustaz. Minta izin? Jangan. Bagi kat orang lain lah. Tak apa. Buat kat orang lain. Buat kat mak. Mak ada lagi. Mak ada. Habis tak nama mak lagi afdal. Dah. Mak lain cerita ni, saya memang niat nak sedekah kat ustaz ni. Minta izin. Saya tak izinkan. Ambil sombongnya ustaz ni. Dia tak izin. Tak payah buat. Kalau dia izin, silakan. Serupalah kita nak bayar zakat. Zakat fitrah. Untuk imam. Saya minta izin, saya nak bayarkan zakat fitrah untuk imam. Saya duit saya nak bayar. Silakan, saya izinkan. Kalau imam tak bagi, tak apa, saya ada duit, saya nak pakai duit saya sendiri. Apalah imam, saya nak sedekah ni. Nak sedekah, bagi ya. Zakat saya punya. Tak, saya nak bayar zakat, niat saya zakat. Imam faham tak? Faham, hang tak faham. 4 kali saya sebut. Saya faham, ustaz tak faham. Tak faham, 4 kali saya sebut. Kena dapat izin dulu. Tapi untuk isteri tadi, suami buat korban, tak payah telefon. Leha. Abang buat korban ni. Abang buat korban tak nama hang. Saja nak. Hang izin lah. Izin lah. Okey, masih tak payah. Buat saja. Nabi ni dia buat kat Siti Aisyah dengan isteri-isteri dia. Aisyah pun tak tahu. Main-main dapat daging korban saja. Daging apa ni? Rasulullah buat korban untuk isteri-isterinya. Ni, makan. Sebab tu tuan-tuan yang saya hormati, bila kita faham daripada hadis-hadis yang berkenaan dengan korban, hari raya, Aidil Adha dan sebagainya, kadang-kadang banyak orang yang bila dia tak belajar, dia tak memahami kaedahnya. Ada yang kata tak boleh buat korban sebelah malam. Siang raya haji, malam siang tu hujan. Lepas sembahyang hujan, tak boleh nak rebah lembu, tak boleh nak korban. Pengurusi umum kita buat belah malam. Apa hukum korban ustaz belah malam? Saya jawab, nak korban subuh pun boleh. Janji lepas sembahyang raya, buat hari raya kedua lepas subuh boleh. Silakan. Tapi kalau hang buat sebelah malam, nampak ke pisau tu, nampak ke lembu tu hang nak korban, nampak ke hang nak lapak, nampak ke? Dia kata ustaz lampu spotlight cerah tak? Macam stadium bola tak? Ya, tak apa. Ada. Kenapa hang buat belah malam? Lembu ni ustaz kalau kita tunggu besok rasa tak dan. Pasal apa? Lokoh ustaz weh. Lembu tu dia turun hari raya korban tu, dia turun lori tu, turun dia duduk sampai lah tak bangun-bangun ustaz, duduk ustaz eh. Berapa ringgit? 4,200. Oh memang itu banyak jenis piano semua tu. Tarik punya kreng. Tu kalau jentik telinga pun tidur terus dah. Kalau kami tunggu besok ustaz, lembu ni mati ustaz eh. Tu yang kami buat malam ni juga. Tak apa, dengan syarat bukan malam raya yang pertama. Jangan malam raya pertama, besok nak sembahyang raya, malam tu tengok din. Han tanya tu imam, "Wat, lembu ni nampak lemah ni. Aku rasa tak dan pukul 10 pagi esok nak sembelih. Aku rasa 10 malam ni innalillah ni." Tu imam turun naik Honda EX5. Tak apa, kita buat malam ni.
Tak ni malam ni. Esok tak ada lembu ni rugi naya. Boleh boleh ke buat korban belum raya, belum sembahyang gitu imam? Tuhan pun faham salah kita. Dia ingat Tuhan tu pak saudara dia. Ah, jaga-jaga ni tuan-tuan. Jadi tengok pak siapa buat belah malam, ada sebab apa? Kalau saja-saja tak maulah, bukan tak mau tu bukan haram. Afdalnya sianglah supaya kita dapat bagi orang ramai tengok, bagi tengok darah mengalir. Orang ramai tengok, orang perempuan tengok bila datang tu orang korban datang cerah. Tapi kalau sebelah malam tadi disebabkan ada keuzuran ya, dipersilakan. Kalau tak ada uzur pun boleh, kalau semuanya ada kelengkapan dan sebagainya. Baik, yang terakhir tuan-tuan, sifat orang beriman. Apa dia? Siti Aisyah dah nak masuk Mekah, sampai satu tempat tiba-tiba datang haid. Dan Nabi jumpa dia, dia menangis. Bukan dia menangis tu mengada-ngada, bukan. Dia menangis tu sebab dia haid. Dia faham dia tak boleh buat ibadat, dia sedih. Orang beriman kalau tak dapat buat ibadat, sedih. Teriak. Ni yang kata orang beriman. Bila buat maksiat, takut dia, menyesal dia. Bila tak dapat buat ibadat, menangis dia sebab tak dapat pahala. Tuan-tuan, Siti Aisyah menangis sebab datang haid. Faham dia macam mana nak tawaf, macam mana nak buat haji, macam mana aku nak buat korban, macam mana ni. Seolah-olah haid ni tak boleh buat semua, dia menangis. Tu yang Nabi kata kat dia tu. Baik. Yang pertama, yang pertama, adakah kita menangis bila kita terlepas sesuatu perkara ibadat? Contohnya korban. Habis gitu eh. Habis hari tasyrik tak ada korban dah. Berapa ramai yang menangis? Aku tak ada pahala dengan sebab raya tahun ni, aku tak buat korban. Relax. Yang dia menangis sebab terlepas tiket konsert. Teriak sungguh. Yang dia terlepas bah, dia teriak. Hilang handphone, teriak. Hilang kereta, teriak. Tapi hilang pahala, tak teriak. Masa bila hilang pahala? Mengumpat. Pahala kita dapat kat dia. Memfitnah, pahala kita dapat kat dia. Mengadu domba, pahala kita pi bagi kat dia. Ni nama dia dosa lidah. Berapa ramai yang menangis? Nangis. Ustaz, saya mengumpatlah hati. Saya tak mengumpat di mulut. Ha, dia kata dalam hati tak apa tak, bukan dengar. Mulut betul. Eh? Tuan-tuan duk mengumpat. Ustaz mana main ceramah dengan baju batik dia hitam, putih, merah main mana? Tu nama dia mengumpat. Ada setengah orang mengumpat. Seorang lagi tak ngumpat. Mana punya ustaz ni? Pukul 9, 10 minit tak berhenti lagi, bodoh betul. Tak sembahyang isyak ke orang tua ni? Hak sebelah tu tak kata apa? Hak sebelah tu tahu. Jenis payah. Ha, dia tu ya, dua-dua ngumpat. Hak nombor tiga tak kata apa, dengar aja, dihanggur aja. Tiga-tiga ngumpat. Pahala hak kita sembahyang tu peri dapat kat orang. Yang kedua, mengumpat dalam hati. Mengumpat dalam hati ada beberapa jenis. Pertama, nama dia lintasan. Kita tengok satu orang, muka dia macam cerita Bukit Kepung, komen ni hati yang terompet. Muka kita kata Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, muka dia. Lintasan. Automatik, kita kata. Tuan-tuan pernah tengok ada orang ni.
Pak muka tangan habis ni nek. Kita pula semayang sebelah dia. Habis-habis semayang dia salah kita. Nek bulu rumah kita ni. Lah. Tuan-tuan terkejut. Allah. Apa hal dia ni? Itu dimaafkan sebab spontan. Tetapi kalau dalam hati pun, hai. Nisah kau orang apa? Tuan-tuan duk layan dalam hati, iaitu ngumpat. Sama dia dengan mengumpat lidah yang berbunyi. Walaupun tak berbunyi, hanya dalam hati. Yang dimaafkan tu lintasan. Pi tengok orang hitam, Allah. Pi tengok orang rendah pula, kemetok je. Kemetoknya spontan. Yang tu lain. Yang tak dimaafkan ni tuan-tuan, tak padan dengan pendek. Cakap banyak pula, aku sepak sekali lagi. Dalam hati, itu ngumpat nama dia. Okey. Dua. Sifat orang beriman menangis bila terlepas buat ibadat. Yang tadi menangis sebab pahala hilang. Yang ni pula terlepas pasal buat ibadat. Aisyah menangis sebab datang haid. Bukan dia sedih haid tu mai. Dia sedih sebab terlepas. Tu yang Nabi pujuk dia. Haid itu berlaku pada orang perempuan. Yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adzan fa'tazilun nisa' fil mahid. Biasa tu. Tetapi orang perempuan walaupun dia datang uzur, dia tak boleh sembahyang, dia boleh dapat pahala kok lain. Pahala mendengar majlis ilmu, dapat pahala. Walaupun dia tak duduk dalam masjid, dia duduk di luar. Sebab tu ada setengah masjid disediakan dewan di luar. Ada CCTV, ada skrin, ada kamera, ada aircon. Perempuan yang uzur, yang bawa anak boleh dengar ceramah. Dia bagi pada orang perempuan untuk dengar kuliah. Sekarang tak payah buat dah. Sebab sekarang orang dengar kuliah melalui kamera. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Duk di dapur pun makngah leha boleh dengar lah. Kak nak muzah, tak datang masjid dah. Dengar atas katil dia. Dapat pahala walaupun kak leha muzah. Tak payah datang, tak payah dah masjid. Pasal apa? Depa buat live. Bukan kata kak leha tak datang masjid. Dengan suami kak leha pun tak main masjid. Abang, tak pergi masjid ke dengan kuliah? Tak payah. FB live dah, nampak lah. Ha, yang mana faham, faham. Tak faham, sudah entah. Ada bagus depa buat live. Tapi ada juga tak ubah nak bagus. Tak lama lagi tuan-tuan semayang jemaah pun di rumah. Abang tak pergi masjid. Tak apa, abang letak tu imam depan lah. Allahuakbar, dia pun Allah sekali. Ini modern ustaz air. Yang ketiga. Tentang orang perempuan tadi ni. Saya sebut tadi, dia boleh dapat pahala berzikir. Dia boleh dapat pahala orang baca Quran dia dengar. Dia boleh dapat pahala suami dia nak pergi masjid. Dia sediakan baju, sediakan piah, sediakan plekat. Macam-macam dia boleh dapat pahala. Jadi jangan kata bahawa bila kita ni, bila orang perempuan datang haid, hang pahala hang kurang banyak lah. Jangan. Dia boleh dapat pahala kot lain juga. Dan yang terakhir tuan-tuan yang saya hormati, bila sebut tentang korban, buatlah korban. Kalau tak boleh sekong, buat sebahagian. Ustaz, antara sebahagian, satu bahagian lembu, okey, dengan seekor kambing, mana besar fadilat dia ustaz? Sedekah seekor kambing, sedekah seekor lembu, sudah pasti besar fadilatnya daripada korban seekor kambing. Korban seekor lembu sudah besar manfaat fadilatnya daripada seekor kambing. Sedekah ane korban seekor kambing sudah pastilah besar fadilatnya daripada satu bahagian lembu. Nah, itu kaedah dia gitu. Kalau nak ambil kambing, kalau nak ambil lembu, besar fadilat dia daripada seekor kambing. Kalau abang ambil seekor kambing abang seorang, lagi besar fadilatnya daripada abang kongsi seekor lembu 7 bahagian. Satu bahagian abang ambil. Jadi kalau saya tak mampu ustaz, satu bahagian saya tak mampu 800.5. Nak ambil seekor lembu pun saya tak mampu 1500.
Kalau gitu apa yang abang mampu? Apa yang abang mampu? Yang saya mampu Ustaz, RM20 saya nak sedekah pada pihak masjid. Kok-kok depa nak buat kenduri, kok-kok depa nak bayar upah kepada tukang semelih. Boleh tak Ustaz? Boleh. Ambil RM20 jumpa bendahari, Tuan Haji, saya tak masuk korban sebab saya tak ada duit. Ni RM20, kalau Tuan Haji nak beli apa-apa ke, nak upah tukang semelih, ni boleh pakai duit ni. Maka harus ambil dia. Harus ambil dia. Okey. Jadi kalau Ustaz, kalau saya tak mau bagi duit macam tu, saya nak beli barang Ustaz, beli kopi ke, beli susu ke apa ke, untuk buat kenduri hari tu, boleh. Dapat pahala. Tapi adakah dapat pahala macam besar macam orang korban? Tak. Abang dapat pahala bersedekah. Nabi kata ifsya'us salam, sebarkan salam. Dua, Nabi kata wa it'amut ta'am, bagi orang makan. Nombor tiga, wasilul arham. Nombor empat, Nabi kata wasallu billaili wa nasun sunyamun. Yang empat, kau semayang malam waktu orang lain tidur. InsyaAllah mudah-mudahan engkau beroleh syurga. Jadi salah satunya ialah memberi orang makan. RM10 pun jatuh kuasa ambil buat kenduri. RM15 pun dia ambil buat kenduri. Hari itu semelih 5 ekor lembu. Seekor lembu ambil satu bahagian bagi pada orang miskin. Okey, kita ada 5 ekor lembu, 4 ekor ni kita nak agih pada orang. Okey, seekor lembu kita nak buat kenduri. Seekor lembu korban. Jadi kita akan buat kenduri lah seekor tu. Hak lain kita agih. Bang, boleh abang masak kenduri. Tapi sunat yang afdal ialah bagi mentah. Tak Ustaz faham tak? Faham. Kami nak buat kenduri, nak masak gulai kawah Ustaz. Boleh. Harus. Tadi Ustaz kata, saya kata daging korban ini afdal bagi mentah. Supaya orang yang dapat daging korban, dia tahulah dia nak buat apa. Dia nak simpan buat serundin ke, boleh tahan 6 bulan. Dia nak simpan dalam peti air ke, boleh tahan 6 bulan. Dia nak masak kurma ke, tak pun dia orang miskin. Dia orang miskin, dia tak ada duit. Papa kedana, dapat 10 kilo. Nak buat apa ni? Dia pergi kedai Tom Yam, dia pergi bagi. Saya ada 10 kilo daging korban, saya orang miskin, saya jual ke hampa, hampa nak beli berapa? Tak apa. Eh Ustaz, bukan tak boleh jual ke daging korban? Daging korban tak boleh jual. Tapi kalau dah dapat pada dia, dapat pada kita, kita ni pula miskin, ambillah harga sekilo RM40, ha, bagi 20 sudah, aku nak pakai duit. Tak apa, pasal dia miskin. Yang tak bolehnya, siapa yang sembelih daging korban, timbang. Sekilo 20, ha, yang tu yang salah. Tu yang salah. Sebab ada orang yang dapat daging korban, dia miskin, dapat 10 kilo. Nak buat apa? Dia ada pun gas pun tak ada. Takkan nak bakar je dalam daging tu. Harus pada dia. Untuk jual lah pada orang. Okey Ustaz. Ni, besok Jumaat. Ya. Jadi saya dah agak lah bendahari, bendahari masjid akan umum. Dia umum apa? Kita ada lembu yang terakhir 15. Yang ke-15. Setakat ni lembu yang terakhir ada 3 ya panggu yang orang ambil, 4 lagi kosong. Jadi siapa yang nak masuk 4 boleh bagi nama pada saya lah, kita tutup lah. Ni jemaah terakhir ni sebelum raya. Seorang pun tak datang Ustaz. Nak ambil 4 bahagian kosong. So boleh tak saya pergi jumpa tu imam tadi, bendahari tadi? 4 bahagian tu aku ambil. Ambil apa gue? Tak, saya bukan nak buat korban. Lah, nak buat apa pula? Saja saya masuk sebab nak bagi cukup 4 bahagian lagi. Tapi abang tak niat korban. Tak niat korban Ustaz, saya menega tom yam. Habis-habis tu depa timbang berapa kilo bagi 7, saya nak 4 tu sebab saya menega. Boleh tak Ustaz?
Saya masuk sebab saya ni ada kedai tom yam. Saya masuk supaya lengkaplah lembu tadi jadi 7 bahagian, bolehlah depa buat korban ustaz oi. Jadi 4 bahagian hak saya punya saya tak bagilah korban. Saya suruh depa timbang tolak apa semua adil. Katalah dapat 70 kilo, 70 kilo dapat 10 kilo, 10 kilo, 10 kilo. 30 kilo hak korban punya. 40 kilo saya ambil, saya nak menega tom yam ustaz. Boleh tak ustaz? Yang tak niat korban, share dengan yang niat korban. Boleh tak? Silap duduk depan, kena tanya pula. Boleh tak? Susah jawab. Duduk diam-diam sudah. Boleh tak tuan-tuan? Jawapan dia, tuan-tuan jemput saya ceramah lagi 33 tahun. Nanti saya bagi jawapan tuan-tuan. Baik, sekadar itu saja. Mudah-mudahan Allah bagi manfaat kepada kita. Kesimpulan kuliah kita malam ni, berlapang dadalah dalam menuntut ilmu. Di dalam mengajar, berlapang dadalah bila menyampaikan hujah dan sebagainya. Sebab masing-masing ada pendapat. Kalau berkaitan dengan benda khilafiah, benda tu dah selesai 1400 tahun dulu dah. Tak payahlah kita rombak-rombak yang akhirnya membawa pergaduhan sama-sama masyarakat Islam. Terima kasih kepada poliklinik Walid, terima kasih kepada jawatan kuasa masjid, terima kasih kepada tuan-tuan. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Saya nak pergi Kuala Lumpur pula besok 8:30 pagi, saya di TV Al Hijrah siaran langsung insya-Allah. Sekadar itu sahaja, saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi